Darurat tingkatkan kuasa agung, tak perlu ikut nasihat PM. Kerajaan Perikatan Nasional berpandangan yang di-Pertuan Agong bertindak atas nasihat Kabinet, tetapi bagi Dr. Mahathir Mohamad, Agong boleh menolak untuk berbuat demikian. Bekas Perdana Menteri itu berkata, ini kerana selepas pengisytiharan darurat, kuasa Agong telah menjadi semakin besar. Kenyataan itu bagi susulan cadangannya untuk menumbuhkan Majlis Pemulihan Negara, badan yang dilihat serupa dengan Majlis Gerakan Negara Megeran yang mentadbir negara susulan tragedi 13 Mei 1969. Setelah darurat diisytihar, kuasa agung dipertingkatkan, yaitu agung seolah-olah menjadi ketua eksekutif. Agung boleh menangani beberapa masalah yang disebut seperti kesehatan, ekonomi, politik, dan sosial, dan boleh bagi lantikan sesiapa saja untuk menjalankan tugas. Tak disebut Agong mesti nak dapatkan nasihat daripada kerajaan. Tak disebut, katanya dalam wawancara bersama Sinar Harian semalam.